Lawannya. Lawannya nak tanya ni. Lawan-lawan ni. Spender koyak tak? Hai, assalamualaikum. Okay, hari ni kita nak ni tudung prima donna. Okay, hari ni saya nak buat orange chicken untuk anak-anak. So kita buat perapan dekat sini. Okay, ini tepung biasa, tepung gandum dan juga tepung jagung. Kita nak perap dulu ayam ni. Kita mixkan dia. Masak apa hari ni? Ini masak untuk anak-anak. Hari ni saya buat simple je. Anak-anak saya masak berbagai-bagai pun mereka tak makan juga. Mereka anaknya simple-simple. So hari ni saya buat orange chicken. Saya buat orange chicken makan dengan garlic rice. Fried garlic. Kita perap kat sini dalam 15 minit macam tu lah. Kita nanti nak goreng kan, kita celupkan dengan tepung. Dengan telur. Sikit saja. Jangan letak banyak-banyak. Hai. Waalaikumsalam. Tepung-tepung ni. Tepung ni saya dah buang dia punya apa, tulang-tulang tu. Saya asingkan tulang-tulang. Sebab bila kita buat orange chicken ni, dia tak boleh tulang. Lepas tu kan kita goreng. Perap-perapkan dia. Lepas tu kan kita goreng. Kita celupkan dalam telur tu, kita goreng. Okay. Cuci tangan, kita buat sos pula. Okay. Okay dah, kat sini pula. Mak kau. Okay, mbak. Okay, saya dah siapkan bahan-bahan untuk kita nak apa, buat sos dia. Okay. Panas api. Okay.
pakai minyak sikit eh. Hai, apa khabar orang Singapura? Itu bukan Azal, itu Naim. Okay. Okay, korang nak tanya apa-apa boleh tanya dulu. Assalamualaikum. Kini tudung tudung daripada Ali Syukri, tudung daripada AS Hijab. Ini tudung Prima Donna. Bau dia. So, kita masukkan kita punya perahan jus orange. Tepung jagung ni kita nak pekat tuan kuah kita tu. Kita masak ni kejap tu.
Kak Ina salam dari Singapura. Kak Ina masak apa dari sepadan Singapura dah bau. Kak Ina masak chicken lamb, chicken orange chicken. Sedap. Sedap, memang anak-anak akan suka. Sebab apa? Rasa dia orange tu, rasa manis dia, rasa kita pakai gula perang jadi dia tak manis sangat. Masak lebih sikit nanti bekerja kita makan. Okey. Masak untuk anak-anak lah. Okay, last kali ni cili yang tu kita potong-potong cili kecil-kecil. Kita dah buang dia punya apa? Dah buang dia punya biji eh. Sebab dia kalau kita masak orange chicken ni dia tak boleh pedas. Dia kena macam manis, rasa-rasa macam rasa orange tu. Azal masakan kesukaan dia dah tentunya apa, ayam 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 lah, apa-apa pun ayam ayam ayam. Okey, so sos kita dah siap ni, tapi saya nak pekatkan sikit ni, kita kacau-kacau sikit. Jadi kita nak bawakan yang kita punya apa, ayam tu, ayam yang dah goreng nanti tu. Memang kena kacau-kacau lah. So, sekarang kita tutup api dulu, takut nanti kita punya kuahan ni terlampau kat sangat pula kan. So, sekarang kita nak goreng ayam pula. Ayam. Ayam yang telah diperap tadi ya. Buku dalam ni. Okay, ayam ni kita goreng dengan minyak. Minyak dan kedekut. Okay, ni ayam yang kita dah perap tadi, berarti kita campurkan telur. Sekarang kita nak goreng ayam. Minyak belum panas kan ni. Oh, minyak kau tak panas lagi.
buat minyak dia panas. Tepung tu, tepung jagung. Tepung jagung. Hai. Saya masak orange chicken. Orange chicken tu anak-anak. Lepas tu saya nak buat nasi goreng garlic. Korang masak apa hari ni? Kat rumah masak untuk anak-anak, masak apa? So, anak-anak bujang saya nak tunjukkan skill dia. Tak kasi ambil video dia. Tak boleh. Korang kena minum kopi mantul tu tau. Kak Ina bagi tahu sebab bagus. Kak Ina minum berpeluh-peluh. Peluh-peluh. Blood circulation jalan teratur. Lepas tu kita jadi cegas. Ni kopi mantul. Ni. Ni kena kena amal kat kopi mantul. Ini yang baru, pack baru. Yang Kak Ina punya kat situ. Tapi tak payahlah minum banyak kali. Minum belah pagi masa breakfast tu. Lepas tu korang akan rasa peluh-peluh. Lepas tu kita jadi aktif. Nak buat tu, nak buat ni, nak buat tu, nak buat ni. Kita jadi aktif dan produktif. Ha, gitu. Dah, kat sini. Okay. Kita punya minyak pun dah panas. Kita goreng ayam. Korang mesti dah lama ambil tas. Ambil tu. Ambil. Korang mesti dah lama tak tengok drama Kak Ina kan? So petang ni cerita Kak Ina dekat Astro Prima. Akan bila? Periuk daripada AS Kitchen.
minyak panas, mestilah mecik kan. Saya kalau anak-anak nak makan apa, saya akan buat, saya akan cuba buat memenuhi selera diorang. Anak saya request je, ibu nak tu, ibu nak ni, kalau masakkan ni pun pelik-pelik pun, kita belajar jugalah macam mana cara nak masak cara diorang ni. Budak muda ni makan lagi sikit dan kita hari sebenarnya hari ni nak makan ni sambal bacang ni, saya ada bacang ni, nak buat sambal goreng dengan apa? Nampak ke? Tu goreng dengan tu pun sedap kan? Goreng ikan je. Dah tu. Muka sotong. Muka si kodok ini ayam. Kita nak buat lemon apa? Orange chicken. Simple resepi tapi sedap. Hai orang Sarawak. Khabar. Waalaikumsalam. Alisha Azmi Official. Kau kak, siapa dong yang komen kak? Hai, Ayu Lan. Okay. Hari-hari masak. Musim KP ni, hari-hari kita nak masak. Hari-hari kena share resepi untuk korang semua. Resepi simple je. So, sementara tu saya boleh buat nasi goreng. Naim, ambil nasi tu nasi. Naim, gaulkan dengan garam. Gaulkan dengan sikit garam. Sementara tu kita boleh prepare untuk garlic fried rice. Lah, nak buat apa lagi kalau kat rumah? Main dekat anak-anak lah.
Lagi. Okey, aku rata. Kau rata. Korang nak tanya apa pun tanyalah. Nanti Kak nak beritahu, kalau korang suka tengok drama Kak Ina, petang ni pukul 6 petang drama Kak Ina akan keluar dekat Astro Prima. Derita untuk bahagia. Cerita tu best sebab Kena berlakon jadi orang gaji. Orang gaji yang duduk dengan tuan rumah dia, daripada dia anak dara sampai lah dia beranak, sampai anak dia pun dibesarkan kat rumah majikan dia juga. Kenapa dia jadi orang gaji, betul dia beranak kat situ. Kita tahu cerita ni memang best. Buat tak kena lain daripada yang lain. Selalu kena berlakon jadi garang-garang yang apa-apa. Tak, ini macam kelakar-kelakar sikit lah. Kelakar-kelakar tapi sedih lah kisah dia sebab dia jadi orang gaji, dia jadi mangsa keadaan. Tapi dia tahu rahsia, rahsia dalam rumah tu semua dia tahu. Dia pegang amanah. Bawang dalam tak ada. So minyak ni dah tanah.
kurangkan minyak ni. Yang dah goreng tadi kita masukkan dalam dekat. Ini sos orange dia. Kita curahkan sos orange tadi. Lepas tu kita ambil kita punya orange punya ni masukkan. Okey, nampak orange punya slice tu sudah jadi dah. Kita punya orange chicken. Nampak tak? Okey. Dah siap dah punya orange chicken. Kita letak dalam mangkuk. Ayah nak letak dalam mana? Dalam mana? Thank you.
Okay. Nampak? So, ini adalah orange chicken yang dah siap. Senang saja buat dia. Sekarang kita nak masak nasi goreng garlic. Okay, selamat mencuba. Okay, sekarang saya nak goreng nasi. Goreng garlic. Mm-hmm.